Ikan siakat, ikan glamour. Eh, kejap. Nak lebih? Layan dulu. Lawin lah, pok, singa. Assalamualaikum rakan-rakan dekan dan geng-geng semua. Korang akan menyaksikan BTS short film Anak Pungut selepas sahaja ini. Yang mana belum tengok lagi cerita Anak Pungut, korang tengok sekarang kat kita punya Awana Style juga. So ini BTS ni. Kenapa ke? Eh, kenapa bodoh kau ni? Ini dah orang makan bukit gigi kau. Gigi kau letak itu. Makan separuh-separuh. Kita tengok ni lah. Dia tak situ. Tak apa-apa je si ayah ni pun. Apa yang 20 tahun ni nak? Kenapa nak? Cuma dekat ayah ni. Aku rasa kau tak cakap kot. Suara kau nak jadi sos poker tu kelakor. Nampak? Tak boleh. Boy. Dah 20 tahun dah ibu dengan ayah rasakan semua benda daripada anak. Aku nak menangkau, nak menepil. Dia pasti juga tak buat apa. Lepas aku dah jaga banyak lah. Aku nak terberak. Aku nak terberak. Yang tahu aku terberak. Kau tak marah tau. Kau macam sedih. Buat dia letak dia ke? Bagi alamat ke apa-apa ke? Nampak kau dia ni. Apa kata dia? Bu, mak Ana tak ada bagi alamat apa-apa ke? Ana nak cuci. Apa benda? Dia tak ada nasi kat situ. Kenapa kan? Aku tak sangka gila. Ana dia nak siapa, Bu? Ayah. Sebenarnya nak, mak Ana dulu yang bagi Ana dekat kami. Dia amanahkan Ana kepada kami sebab dia nak jauhkan daripada ayah kandung Ana. S, kau setia? S aku. Setia? Setia? Setia. Serius? Dia masih menunggu aku. Oh my god! Wow! Ya? Ha? Kalau ada S kau yang tak setia? Ada? Ya. Kambing pun setia. Kita ada dalam grup lah. Kenapa ni? Okay, nak tekan? Ha? Aduh, dia gelap pula. Dia gelap tu kan? Okay. Okay, 1, 2, action! Jangan tahan tau kan? Nanti kau sakit. Stop it. Get some help. Aduh, nak urut ke tak nak ni? Tadi dia nak urut. Siapa-siapa nak rawatan urut dari Harzi Izaini, sila copy nombor ni 019-882-936. Ikan siakat, ikan glamour. Hari ni kita nak tengok pertandingan break dance antara lelaki Awana Style. Ani ke glamour tadi? Ke glamour tadi tak ada? Tadi ke glamour? Kita tak tunggu lah. Okay, round 1. Luqman Hakimi. Bersama Hazi Isan ni. 3, go. Hey. Lawak dah, lawak dah. Oh, betul lah lawak dah. Tahu. Power siap. Style ni tak ada orang buat lagi tau. Daripada kota tinggi. Okay, silakan. Aku selalu kena mu. MC, juri kat sini. Kita dah kenalkan dekat game. Juri. Okay. Dah. Ya, mbak. Gabu. Nak mengelak ni. Sejauh. Apa dah? Saya Haji. Apa-apa bu Haji. Mana boleh? Tak muat lah frame. Mojok nak cakap gemuk. Tinggi sangat. Seri. Makan. Saya boleh shuffle. Okay, cuba.
sekali. Ha, dia dah keluarkan. Takkan dia buka baju je ni. Ewa. Asyik. Michael Jackson tengok menangis ni. Okay, cepat, kau nak? B-box. Sekejap, sama. Sekali lagi! Menang lagi. Kan B-box je. Siap betul lah masing-masing. Okay, satu, dua, tiga. Okay, cepat! Bukan, kau menari lah bodoh. Haa, menangis ke? So, kami bertiga dah sebulat suara. Pemenang adalah kami. Kalau tak ada kami, memang diam. Memang kerik-kerik. Kalau tak kami lah juara. Kerja kat ofis tu dah siap. Tu yang banyak awal. Buruk pun sakit lah. Tengok anak awak ni. Manja bukan main. Yalah dia. Kalau bukan kita, apa lagi nak manja? Kan? Ya Allah, aku rasa malu sangat lah. Kenapa kau malu lah? Tahu kenapa. Tak apa hujung. Rajin lah nak siapa ni. Eh, ni tak ada. Ni kenapa? Nanti orang nampak. Nanti orang nampak kan bagi balik. Okay. Apa sih? Haa, okay. Oh, eh. Alah. Awak sing. Awak sing. Lama tak semangat. Mana awak siapa ni? Awak siapa ni? Ada baby lah ni. Kenapa kecil sangat? Baby lahir dari kotak guys. Kecilnya. Kecil sangat siap. Hei, ada lambat. Macam mana ni? Nanti masak angin. Baby kecil. Hei, hei. Wah, apa tu? Perempuan. Perempuan. Ya ke? Alah. Sabar, sabar. Okay, sekejap. Okay, okay. Promise. Andai. Apa siap? Kamu apa? Alamak. Oh. Dah usah buat apa ni? Last cut man. Senawa kan? Itu tak keluar. Ini perut. One baby cry. Dah hey. Kalau orang kata nak. Ha? Orang kata nak cepat book kan dia pegang pipi dia sayang. Uyuh, bukan macam tu. Bukan macam tu. Angin kena gini tau. Oh. Kita. Eh, kenapa macam main dia gini? Aku ni dah boleh beransur ke? Dari sini. Huh? Dah boleh gerak belum? Dah. Oh. Kena jemur. Dahlah makcik ni. Makcik kena pergi jemur ni. Tolonglah Diana. Eh. Tak buka dulu. Allah. Hei. Tak kuat. Aku rasa dia lock. Tak apalah, cik bangun. Untuk shot film kali ni, Acik membawa watak sebagai apa? Macam mana Acik tak dengar? Ni kenapa Acik pakai braces? Dah tua masih pakai lagi. Muda tak mampu. Tua dah mampu kan, dapat duit Felda. Saya pegang watak Azizah lah. Apa nama Azizah tu? Jadi macam mana buat watak ni? Senang lah bagi Acik. Nak tahu senang ke tak? Ni tengok kat shot film full nanti eh. Allah, besar nyamuk. Penyek lah. Tek lalat aku ada bulu. Interview Acik, awak ganggu. Oh, ni. Sorry, Cik. Awak bagi soalan apa tak? Acik, waktu muda-muda Acik suka Zumba tak? Sengsara hidup Acik dulu. Mana nyempat Acik nak Zumba? Zumba is good. Acik not good. Acik kan finish. Dulu Acik sekolah dekat St. John. Cucu-cucu Acik, cucu-cucu nenek. Jangan lupa saksikan short filler anak pungut ni. Dekat YouTube awak ni style. Terus bawa lagi masjid sana. Dah eh cik eh? Dah habis interview eh. Waktu melawat dah tamat eh. Anak boleh balik di rumah orang tua. Okay. Sebagai apa dalam cerita anak pungut ni? Saya sebagai Diana yang telah kehilangan mak saya dan dijaga oleh mak angkat saya. Korang jangan lupa saksikan anak pungut. Dah keluar dah. Korang pergi tengok je. Tiba-tiba channel Outlet Style. Bye.